Salam sejahtera, anda bersama saya Reza Zulkapli dan ini Niaga Awani. Kita mulakan dengan perkembangan laporan harian vaksinasi oleh JKJAV. Menurut laporan tersebut, 60.2% populasi dewasa lengkap divaksin dengan 80.9% populasi dewasa sudah terima satu dos. Semalam 408,295 dos vaksin diberikan. Jumlah terkumpul dos vaksin diberikan sehingga Khamis adalah 33.044 juta. 43.2% populasi telah lengkap divaksin dan 58% terima satu dos vaksin. Laporan penuh akan kami bawakan di astroawani.com dan juga saluran 501. Dan kita teruskan dengan perkembangan dunia perniagaan. Saham di pasaran Asia dijangka didagang berhati-hati menjelang ucapan oleh pengerusi The Fed Jerome Powell di Jackson Hole lewat hari ini. Terdahulu, saham di Wall Street mengakhiri dagangan Khamis dengan ditutup rendah susulan insiden serangan bunuh diri di Afghanistan yang akibatkan pelabur enggan mengambil risiko. Dalam masa yang sama, pelabur dilapor risau berkenaan kemungkinan Simpanan Persekutuan Amerika akan ubah polisi di simposium Jackson Hole. Presiden Simpanan Persekutuan Tuan Dallas percaya perkembangan pemulihan ekonomi di Amerika memerlukan pengurangan pembelian bond The Fed bermula pada Oktober ini. Pada penutup, indeks Dow Jones jatuh 192 mata, S&P 500 jatuh 26 mata dan juga Nasdaq jatuh 96 mata. Dalam masa yang sama, permohonan bantuan pengangguran di Amerika meningkat pada minggu lepas. Dan perkembangan terkini berkenaan dengan insiden letupan di Kabul, sekurang-kurangnya 90 dilaporkan terbunuh dalam satu serangan bunuh diri di lapangan terbang Kabul pada Khamis. Antara yang terbunuh adalah 13 tentera Amerika dan juga laporan menyatakan militan Daesh adalah dalang serangan. Lebih 150 orang lagi dilaporkan cedera ketika ribuan rakyat Afghanistan berpusu-pusu berkumpul di lapangan terbang itu untuk mendapatkan perlindungan di luar negara. Kejadian itu berlaku berbaki 4 hari sahaja lagi sebelum tarikh pengunduran tentera Amerika Syarikat dari Afghanistan pada 31 Ogos depan. Ketika ini banyak negara sedang mempercepat usaha pemindahan keluar rakyat mereka serta warga Afghanistan yang mahu mendapat perlindungan di luar negara. White House memaklumkan sudah diberikan maklumat awal mengenai insiden itu kepada Presiden Joe Biden. Pesawat-pesawat kargo tentera sebelum ini dilihat memenuhi ruangan lapangan terbang Kabul pada Khamis bagi membawa keluar ribuan penduduk di negara itu. Britain sebelum ini meramalkan akan berlaku serangan, manakala Belgium turut menjangka terdapat ancaman pengeboman bunuh diri. Dan setiausaha pertubuhan Bangsa Bersatu mengecam serangan berkenaan sekeras-kerasnya. First of all, I'd like to express in the strongest possible way my total condemnation about the horrific terrorist attack in Kabul. To send my condolences to the families of all those that perished, Afghans, and those that were helping there, the Afghans, and died serving the lives of others. I have also asked my special representative to convey directly to Kabul my deep condolences to the Afghan people. Dan ini reaksi daripada Presiden Amerika Joe Biden yang terus komited untuk mengundurkan sepenuhnya tentera Amerika pada 31 Ogos. To those who carried out this attack, as well as anyone who wishes America harm, know this. We will not forgive. We will not forget. We will hunt you down and make you pay. Nah, seterusnya, perkembangan berkenaan dengan COVID-19. Jumlah kumulatif kes positif COVID-19 seluruh dunia ketika ini melepasi 214 juta. Ini berikutan lebih 700 ribu kes baru dikesan dalam tempoh 24 jam lepas. Data terbaru Johns Hopkins University menunjukkan Amerika Syarikat masih kekal negara paling terjejas dengan 38 juta kes. Ini diikuti India dengan lebih 32.5 juta kes dan Brazil dengan lebih 20.6 juta kes. Manakala negara yang melebihi angka 6 juta kes adalah Perancis, Rusia, United Kingdom dan Turki. Argentina melebihi 5 juta, manakala Colombia dan Spanyol pula catat kes melebihi 4 juta.
Bagi Asia Tenggara, Indonesia mendominasi angka tertinggi kes COVID-19 dengan melebihi 4 juta kes. Ini diikuti dengan Filipina dengan lebih 1.8 juta. Malaysia 1.64 juta kes, manakala Singapura merekodkan lebih 66,000 kes. Dan sementara itu, angka kematian akibat COVID-19 seluruh dunia kini melebihi 4.47 juta. Berdasarkan data Johns Hopkins University, Amerika Syarikat kekal merekodkan jumlah kematian tertinggi melebihi 633,000 kes. Ini diikuti Brazil dengan lebih 576,000 kes, India lebih 436,000 kes, Mexico lebih 255,000 kes. Sementara United Kingdom kini catat lebih 132,000 kematian. Rusia, Itali dan Perancis pula merekodkan lebih 100,000 kes kematian. Negara yang merekodkan angka korban melebihi 92,000 kes adalah Jerman, sementara Spanyol melebihi 83,000 kes. Bagi Asia Tenggara, Indonesia mendominasi angka kematian dengan lebih 130,000 kes korban. Filipina di tangga kedua korban tertinggi dengan lebih 32,000 diikuti Malaysia. Manakala Thailand dengan lebih 10,000 angka korban. Dan kita akan berehat seketika, kembali selepas ini. Dan bertemu kembali. Seterusnya, Suruhanjaya Security Malaysia SC dan Bursa Malaysia Berhad Bursa Malaysia akan melanjutkan penggantungan sementara ke atas jualan singkat intrahari IDSS dan jualan singkat oleh pedagang harian proprietary jualan singkat PDT sehingga 31 Disember 2021. Oleh itu, pengecualian sementara yang berkaitan dengan pedagang harian juga akan dilanjutkan sehingga 31 Disember 2021. Menurut SC dan Bursa Malaysia, penggantungan sementara ke atas IDSS dan jualan singkat PDT diperkenalkan pada 24 Mac 2020 untuk mengurangkan potensi risiko yang timbul dari ketidakstabilan yang meningkat dan ketidakpastian global akibat COVID-19. Ia dilanjutkan hingga 22 Februari 2021 dan dijangka tamat tempoh pada 29 Ogos 2021. Keputusan untuk melanjutkan penggantungan itu dibuat selepas mempertimbangkan dengan teliti pelbagai inisiatif yang dilakukan ketika ini untuk memperkukuhkan langkah-langkah pengawalan untuk aktiviti IDSS untuk mempromosikan kestabilan pasaran dan memperkuatkan integriti pasaran modal. Ini melibatkan peningkatan berterusan untuk sistem perdagangan Bursa Malaysia untuk menambah baik keseluruhan kapasiti dan ketahanan sistem Bursa Trade Securities 2, BTS 2, termasuk aplikasi automatic ATIC rule. Di bawah peraturan ini, pesanan jualan pendek IDSS dan PDT harus pada harga jualan terbaik atau lebih tinggi. SC dan Bursa Malaysia berkata mereka akan terus memantau perkembangan yang mempengaruhi pasaran modal dan mengambil langkah-langkah yang diperlukan untuk memastikan pasaran yang adil dan teratur serta mengurangkan potensi risiko. Dan ini antara rangkuman keputusan korporat yang diumumkan. Tenaga Nasional Berhad mencatat keuntungan bersih lebih tinggi yang meningkat 25.7% kepada RM821.5 juta bagi suku kedua berakhir 30 Jun 2021. Ini berbanding RM653.3 juta pada tahun sebelumnya. Prestasi itu didorong oleh peningkatan keuntungan operasi walaupun mencatat kerugian bersih lebih besar akibat rosot nilai instrumen kewangan dalam tahun semasa tersebut. Hasil bagi suku kedua itu turut meningkat 14.2% kepada RM12.44 bilion berikutan peningkatan penggunaan tenaga elektrik melibatkan pelanggan komersial dan industri apabila perniagaan tertentu dibenarkan beroperasi berbanding penutupan penuh ekonomi akibat pandemik COVID-19 dalam suku sebelumnya. Pada masa sama, TNB kekal komited terhadap agenda hijau kerajaan serta komitmen Malaysia untuk mengurangkan intensiti pelepasan gas rumah hijau daripada KDNK sebanyak 45% menjelang 2030 berbanding garis dasar pada 2005. Sementara itu, Malaysian Banking Berhad Maybank mencatat keuntungan bersih lebih tinggi bagi suku kedua berakhir 30 Jun 2021 yang melonjak kepada RM1.96 bilion berbanding RM941.73 juta bagi tempoh sama tahun lepas. Dalam kenyataannya pada Khamis, bank keempat terbesar Asia Tenggara dari segi aset itu berkata pendapatannya juga meningkat dipacu oleh pertumbuhan pinjaman manakala margin faedah bersih berkembang daripada gabungan pembiayaan diurus secara
secara cekap serta rosak nilai lebih rendah berbanding tahun sebelumnya. Bagaimanapun, perolehan hasilnya bagi suku berkenaan susut kepada RM11.34 bilion daripada RM11.79 bilion sebelum ini. Mengulas prestasi Maybank, pengurusinya Tan Sri Zamzam Zairani Muhammad Isa berkata, kumpulan itu kekal berhati-hati terhadap momentum pertumbuhan serantau secara menyeluruh berikutan peningkatan semula kes COVID-19 beberapa bulan lepas. Presiden merangkap Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Dato' Abdul Farid Alias pula berkata sejajar jangkaan separuh kedua 2021 yang lebih mencabar, kumpulan tersebut akan meneruskan strategi dengan tumpuan terhadap aspek pengurusan risiko yang lebih tangkas memperkukuh modal. Strategi lain termasuk mengembangkan asas deposit akaun semasa dan simpanan bagi menyediakan penampan mencukupi untuk menghadapi sebarang keadaan di luar jangka. Dan seterusnya, petunjuk keyakinan perniagaan bagi suku ketiga 2021 menyusut kepada 21.3% berbanding penyusutan 3.1% pada suku sebelumnya. Ketua Perangkawan Malaysia Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair Mahidin berkata kesemua sektor yang dikaji menjangkakan perniagaan kurang menggalakkan untuk suku ketiga berikutan situasi pandemik COVID-19. Petunjuk keyakinan bagi sektor perdagangan borong dan runcit merosot ke trajektori negatif dengan negatif 39.4% berbanding 5.6% pada suku tahun kedua 2021. Ia disebabkan peniaga kurang yakin terhadap keadaan perniagaan mereka untuk tempoh 3 bulan akan datang bagi kedua-dua subsektor iaitu perdagangan borong dan perdagangan runcit. Sementara itu, sektor industri dan perkhidmatan menunjukkan lebih pesimis dengan petunjuk keyakinan masing-masing menyusut kepada negatif 11% dan negatif 22.8%. Pada masa yang sama, sektor pembinaan juga menjangkakan keadaan perniagaan mereka merosot pada suku tahun rujukan dengan negatif 4.5% berbanding negatif 30.5% yang dicatatkan pada suku tahun lalu. Pada masa sama, 39.9% syarikat meramalkan hasil kasar mereka kekal sama. Dari segi pekerjaan, majoriti syarikat atau 76.5% meramal untuk mengekalkan pekerja mereka untuk suku tahun rujukan. Sebanyak 8.5% syarikat menjangkakan pengambilan pekerja yang lebih ramai, manakala 15% berhasrat untuk mengurangkan tenaga kerja. Melihat kepada sentimen bagi 6 bulan kehadapan, peniaga pesimis terhadap prospek perniagaan mereka bagi tempoh Julai hingga Disember 2021. Dan industri penerbangan domestik dijangka pulih menjelang suku keempat tahun ini dan akan kembali ke tahap pra-pandemik pada 2022. Menurut Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Malaysia Airlines MAB, Ahmad Lukman Muhammad Azmi, pasaran antarabangsa mungkin memerlukan masa yang lebih lama untuk kembali seperti sedia kala. In our projection, domestic subject to the recovery plan, we are quite positive that the restart will start somewhere in quarter four. And we will still get back to the pre-pandemic level for domestic roughly by end of 2022 if the situation improve as the current projection. But for international, it's a much more longer outlook. We're looking at mid-23 to early 24 for full recovery. Demikian kata Lokman ketika webinar secara maya yang dianjurkan oleh Malaysia Airlines dan Lembaga Penerbangan Awam Malaysia pada Khamis. Menurutnya, syarikat penerbangan itu akan melaksanakan rancangan perniagaan jangka panjang 2.0 dengan mempertimbangkan beberapa senario pemulihan. In term of the Firefly jet operations, if you recall, we started briefly in May this year. Unfortunately, MCO 3.0 happened, so we will have to defer a bit. And if things goes well, then we will have the operation restart again in early quarter one next year, subject to the recovery of domestic business. Tambahnya, Malaysia Airlines masih menjalankan penerbangan jarak jauh ke destinasi seperti United Kingdom, Australia, Korea Selatan, Jepun, China dan beberapa negara Asia dengan frekuensi rendah. Dan sementara itu, syarikat penerbangan yang berpangkalan di Sydney, Qantas, umum kerugian mencecah sehingga $1.7 bilion Amerika Syarikat. Melihat ke hadapan, Qantas menjangka penerbangan ke negara-negara dengan kadar vaksinasi tinggi termasuk Amerika Syarikat, UK, Jepun dan Singapura akan bermula pada pertengahan Disember tahun ini.
Manakala penerbangan ke negara-negara dengan kadar vaksinasi lebih rendah termasuk Indonesia, Filipina dan juga Afrika Selatan akan bermula selewat-lewatnya April tahun depan. Ramalan Qantas untuk menyambung semula perjalanan antarabangsa adalah berdasarkan kepada perjanjian yang dicapai oleh kerajaan, iaitu negara yang bersetuju membuka semula pintu sempadan selepas program vaksinasi mencapai sasaran 80%. Untuk rekod, Australia melaksanakan sekatan di pintu sempadan paling ketat di dunia sejak Mac 2020. Dan kita akan berehat sekali lagi kembali selepas ini. Bertemu kembali, Farmaniaga Berhad. Farmaniaga akan memperluaskan pasaran vaksin Sinovac ke Asia Tenggara dan juga Afrika dalam memerangi COVID-19 menurut pengarah urusan kumpulan Farmaniaga Berhad, Datuk Zulkarnain Mat Yusof. Inisiatif itu berikutan kejayaan Farmaniaga Life Sciences Sdn Berhad dalam memenuhi permintaan vaksin di Malaysia dan mendapat banyak permintaan dari negara luar. With more than 700 million population in Southeast Asia region, and 1.3 billion population in the African continent, its markets have tremendous potential for growth and will be our focus area to supply the vaccine. Currently, we are in the midst of a discussion with Sinovac Life Science Limited to facilitate the export of the vaccine to countries that face challenges in securing sufficient supply. Beliau berkata demikian ketika sidang media secara maya. Katanya dengan pertambahan jumlah kes pandemik, memberi gambaran bahawa pihak Farmaniaga harus memastikan bekalan vaksin tersebut tiba tepat pada masanya sekaligus mempercepatkan program vaksinasi di negara tersebut. Because we are moving forward to provide our halal vaccine to the nation and also to the world. So this is a good stepping stone for us to understand about the understanding about the vaccine, and we're going to create expertise of the vaccine in our country. Dalam pada itu, Farmaniaga bersedia untuk penghasilan lebih banyak dos vaksin Sinovac memandangkan kemudahannya mampu menampung 4 juta dos. Nah, sementara itu, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO di Afrika terus menggesa negara yang mempunyai bekalan vaksin yang baik untuk berkongsi dengan benua berkenaan. Tegasnya, sukar untuk ia memahami keperluan dos ketiga di negara maju apabila kurang 5% daripada penduduk di benua itu divaksin dengan satu dos. Menurutnya, pengarah WHO Afrika, 13 juta dos diberikan di benua itu dalam seminggu, 3 kali ganda daripada minggu sebelumnya. Ini dengan sumbangan dos daripada negara maju terus naik. Ia menjangka 10% populasi benua berkenaan akan divaksin pada akhir September. Namun jumlah itu adalah sangat kecil berbanding dengan 1.3 bilion populasi di benua Afrika. Menurut CDC Afrika, hanya 2.4% penduduk di benua itu divaksin pada ketika ini. Peningkatan mendadak varian Delta di Afrika ketika ini memberikan tekanan yang besar kepada perkhidmatan kesihatan di negara itu. Dan ini perkembangan dalam negara, kelalaian peniaga serta sikap penting diri pelanggan akan menjadi punca kegagalan usaha kerajaan dalam memutuskan rantaian pandemik COVID-19. Lebih-lebih lagi apabila kelonggaran kebenaran makan di kedai serta pembukaan beberapa sektor ekonomi bagi negeri-negeri di dalam fasa 1 PPN diambil lewa oleh kumpulan berkenaan. Tinjauan Astro Awani di sekitar Melaka mendapati masih banyak kedai makan belum membenarkan pelanggan makan di kedai dan mengekalkan pembelian secara bawa pulang. Kita tak bimbang. Kita bila meniaga memang kita nak ramai orang datang baru kita boleh meniaga. Kalau tak ada orang pun besok lusa pun masih tutup kedai juga pasal tak ada orang datang makan kan. Maknanya kita tapi pastikan itulah. Pastikan lengkap dua dos. Kita patuhilah apa yang kerajaan nak kan. Maksudnya macam itulah. Jangan ni. Takut nanti Dia terlibat. Kalau yang datang tu salah, mana automatik peniaga toke tu salah, mana dua-dua akan kenalah. Maksudnya macam itulah, kita tak nak ada masalah. Bagi Nur Farah Hinsamsi, 21 tahun yang menjalankan perniagaan pelamin perkahwinan kecil-kecilan, dia mengharapkan masyarakat tidak mengambil sikap pentingkan diri sendiri, terutamanya kepada individu yang sebelum ini menolak untuk menerima suntikan vaksin COVID-19.
Ujarnya memandangkan dia kini sedang hamil, dia bimbang untuk keluar dan makan di kedai mahupun berada di tempat yang ramai orang meskipun pelbagai kelonggaran telah diberikan. Macam saya lagilah dalam golongan yang berisiko sebab saya sedang tengah pregnant sekarang. So make sure orang yang belum lengkap tu semua kalau boleh tak payahlah datang. Kalau boleh take away je lepas tu balik. Tak payahlah nak makan ke kadang-kadang peniaga ni pun tak kadang ada je yang tak check. So kita sebagai rakyat sendirilah kena ambil benda ni serius supaya supaya wabak ni tak merebak. Bagi Minhad Ali, 61 tahun, memandangkan dia merupakan golongan berisiko, dia amat mementingkan penjagaan SOP lebih-lebih lagi ketika memasuki mana-mana premis perniagaan. Ada banyak degil, tak makan saman. Jadi kita tegur pun tak boleh. Nak apa pun tak boleh. Jadi kita datang, kalau kau dah tak boleh tegur, tak boleh kabur, aku nak masuk minum pun aku tak mahu lah. Kalau kau punya pasal karang, aku pun sangkut nak buat apa. Jadi itu aje lah, apa nak cakap lagi? Kita kalau boleh tegur, kita tegur. Dan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akan mengumumkan pembentukan kabinet baru pada jam 11 pagi hari ini. Perkara itu disahkan oleh Pejabat Perdana Menteri pada Khamis, ia selepas Ismail Sabri menghadap Yang di-Pertuan Agong di Istana Abdul Aziz, Kuantan, Pahang pada Khamis bagi mempersembahkan senarai nama anggota kabinet baru. Kenyataan itu menyebut Majlis Angkat Sumpah Menteri dan Timbalan Menteri pula berlangsung Isnin ini jam 2.30 petang. Terdahulu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap Ismail Sabri di Istana Abdul Aziz di Kuantan, Pahang. Istana Negara menerusi kenyataan di Facebook rasmi berkata, sesi menghadap yang berlangsung selama 1 jam 30 minit bermula 11 pagi.
Seri Paduka Baginda berkenaan menerima persembahan senarai anggota Jemaah Kabinet Baharu daripada Ismail Sabri susulan pelantikan beliau sebagai Perdana Menteri pada 21 Ogos lalu. Menurut kenyataan itu, sesi menghadap tersebut adalah yang kali kedua bagi Ismail Sabri selaku Perdana Menteri. Dan sekian Niaga Awal ini, saksikan liputan menjelang dan juga pasca pengumuman barisan kabinet baru bermula jam 10 pagi ini di semua saluran Astro Awani dan juga media sosial dan astroawani.com. Ikuti info terkini berhubung vaksin COVID-19 di halaman mikro interaktif di astroawani.com sekarang. Dan sekali maklumat lain dalam astroawani.com, juga aplikasi Astro Awani. Terima kasih kerana menonton saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Saya Rizal Zulkifli, salam hormat.